Kepada saya, bajet kali ini merupakan bajet yang respon pada cabaran global serta juga dalam negeri yang kita hadapi, terutamanya berhubung kait dengan ketidaktentuan ekonomi dan juga untuk kita tentukan daya saing negara akan dapat kita peningkatkan dan juga untuk menambah baik tata kelola kerajaan. Kalau kita melihat juga daripada pembentangan tadi, kita melihat komitmen kerajaan di mana untuk kita fokuskan pada kebajikan dan juga kesejahteraan rakyat Malaysia melalui prinsip madani. Tiga tekad, iaitu pemacuan ekonomi yang terangkum dan mampan. Yang kedua, reformasi institusi dan tata kelola, iaitu untuk kita pulihkan keyakinan pelabur-pelabur kepada negara kita. Yang ketiga, keadilan sosial untuk menyederhana kesenangan hidup rakyat. Ini merupakan fokus-fokus yang telah dibentangkan tadi. Untuk itu, kami di Kementerian Peladangan dan Komoditi menyambut baik komitmen kerajaan ini, khususnya untuk kesejahteraan rakyat dan kemakmuran rakyat Malaysia dan juga agenda pertumbuhan ekonomi. Kementerian kita merupakan kementerian yang kecil. Walaupun peruntukannya bunyi kecil, tapi maknanya besar. Untuk kita pastikan kita akan dapat meneruskan meningkatkan pendapatan negara kita melalui komoditi yang menyumbang sumbangan yang agak besar kepada KDNK negara kita. Sebab itu salah satu yang kita nak fokuskan ialah bagaimana kita nak tingkatkan pelibatan pekerja tempatan. Mengambil contoh Sime Derby, misal kata. Sime Derby kini sudah meningkatkan pekerja-pekerja tempatan dalam sektor peladangan, di mana gaji mereka sehingga RM3,000 dengan pelbagai kemudahan termasuklah otomasi. Dan melihat pada contoh Sime Derby ini, kita mengharapkan syarikat-syarikat besar akan juga mencontohi dan supaya kita dapat galakkan pekerja tempatan dalam sektor peladangan dan kurangnya kebergantungan kita kepada pekerja-pekerja asing. Ini menjadi salah satu fokus kita supaya produktiviti juga akan dapat meningkat dan akhirnya hasilan kita meningkat dan ekspor kita juga akan meningkat. Kalau kita melihat juga dalam konteks peruntukan ini, RM50 juta diperuntukkan untuk grant sepadan untuk automasi. Ini maknanya penekanan kita pada teknologi. RM80 juta untuk menambah baik kelestarian industri sawit. Ini termasuklah untuk kita menambahkan kempen supaya kempen yang negatif itu kita akan dapat positifkan. Ini juga peruntukan yang besar telah diperuntukkan. Manakala juga diperuntukkan dan diumumkan tadi RM350 juta iaitu untuk naikkan harga lantai getah khususnya daripada RM2.50 kepada RM2.70. RM256 juta ini untuk sumbangan musim tengkujuh daripada RM600 kepada RM800. Ini untuk 4 bulan. RM50 million juta ialah untuk kita menggunakan kaplam rubber lah, kaplam getah untuk kita maintenance jalan menggunakan kaplam modified asphalt. Yang ini sudah pasti akan dapat membantu menstabilkan harga getah dan sebagainya. Manakala untuk Sabah dan Sarawak, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyebut secara spesifik tadi, saya untuk menerus menjaga khususnya pembinaan Pen Bonio dan juga lebuh raya yang menghubungkan Sabah dan Sarawak. Di mana dihubungkan RM20 bilion diperuntukkan untuk meneruskan Pen Bonio Sabah Sarawak dan juga jalan hubung antara Sabah dan Sarawak. Dan saya telah diarahkan tadi secara spesifik untuk melihat memastikan ianya dapat disiapkan dengan seberapa segera yang boleh. Untuk itu saya bagi pihak rakyat Sabah dan Sarawak mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri serta kerana meneruskan projek ini dengan peruntukan yang begitu besar sekali. Begitu juga dengan peruntukan khusus kepada Sabah dan Sarawak diteruskan RM6.5 bilion untuk Sabah, RM5.6 bilion kepada Sarawak. Manakala untuk peruntukan di bawah 11D, Sarawak telah dinaikkan kepada RM300 juta tiap-tiap tahun. Ini akan membolehkan untuk kita menyegerakan segala kemudahan
pembangunan di Sabah dan Sarawak itu sendiri. Di samping itu, untuk mempercepatkan pelaksanaan, mana-mana projek yang bernilai 50 juta ke bawah telah dipersetujui akan dilaksanakan oleh Jabatan Teknikal Sabah dan Sarawak. Ini saya harap akan dapat memudah carakan pelaksanaan, sebab bajet kali ini dengan peruntukan yang besar tidak akan dapat berjaya melainkan pelaksanaan itu dapat kita tingkatkan. Sebab itu kita kena jalinkan hubungan yang lebih baik di antara kajian persekutuan, agensi pelaksanaan persekutuan dan negeri, supaya kita dapat rangkakan dan mencari jalan bagaimana kita dapat tingkatkan pelaksanaan segala projek dan program yang ke arah membantu meningkatkan kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara kita. Okey? Ya. Tadi PM ada sebut mengenai nak noktahkan kemiskinan tegar, kan? So Datuk Sri melihat macam mana ia boleh dilaksanakan khususnya membabitkan pekebun? Yang kalau ikut apa yang kita nak rencanakan, seperti mana saya jawabkan dalam parlimen, ialah melihat bukan dalam konteks subsidi saja. Kalau subsidi, ianya mungkin tidak mampu untuk mengeluarkan pekebun-pekebun kecil ini dalam kotak kemiskinan. Jadi apa yang kita nak rangkakan ialah strategi baru di mana kita nak libatkan para industri yang besar. Bagaimana kita dapat kelompokkan mereka menjadi bukan saja pekebun kecil tapi mungkin jadi mini estate yang akan diuruskan oleh syarikat-syarikat besar. Mereka boleh menjadi pemegang saham yang terlibat di mana mereka akan memperolehi pendapatan yang pelbagai. Daripada dividen, daripada gaji dan juga daripada sewaan mungkin. Ini sedang kita rangkakan. Kita sudah pun berbincang dengan beberapa syarikat. Secara prinsip, ianya dipersetujui tapi kita kena perincikan. Dan rakan-rakan saya dan kementerian akan melaksanakan perincian ini bersama dengan syarikat-syarikat dan sebagainya. Termasuklah pekebun-pekebun kecil. Ianya akan hanya berjaya kalau pekebun-pekebun kecil bersetuju untuk terlibat sama dalam program ini. So, what kind of the measures will the cabinet perform to control the inflation this year? If you observe from the budget presentation just now, there's also allocation whereby we provide subsidy to control price, in particular all the basic items and so on. That's why if you observe Malaysia, we have not record high inflation because of there is an element of control of subsidy and so on. That is still being implemented by the government. So assistance through subsidy, through control element and so on. At the same time, we have to, of course, generate more activities, provide more opportunities for the people in terms of business and also in terms of employment opportunities. And hopefully by that, we will be able to maintain and sustain the economic development in Malaysia, and at the same time we will be able to control inflation and also recession in Malaysia. Yes. Of course, we always expect more, being human being. But end of the day, it depends very much on the affordable, whether government can afford to provide us such provision. So what we are doing now is whatever provision that is provided for in this budget to make sure that it will be implemented efficiently and effectively so that it's more beneficial to the people, to make sure that there won't be any what we call the ketirisan akan dapat diselesaikan. So effective implementation is what we should focus on. What are the projects in both states that you are focusing on? The other one just now is the Sabah Sarawak Link Road, border road, and also the improvement of all the CIQ in the border and also throughout border between Sabah, Sarawak and Kalimantan, because Nusantara will be the new city of Indonesia, will be in Kalimantan. So that's where we need to improve our connectivity so that, because there will be a much opportunity from the other side and also from our side. So the connection between people to people, business to people, business, and also the G2G will only be able to be strengthened if we have better logistic connection. Thank you.